diorang dua orang tu abang besar kat hostel ni. Diorang juga sini yang paling lama kat sekolah ni. Diorang adalah legend dekat hostel ni. Autogol pengilat besi yang mengilat. Lambat awak pulangkan. Kasih. Bye. Teacher! Teacher! I got one poem for you. Teacher, he's not handsome. He is ugly. Mandoloi papale. Ale. Kita nak takutkan tiga orang je. Kenapa tuan takut? Hidup dalam hostel ni kita macam keluarga. Kita ada peraturan. Kami, abang-abang korang yang korang tak pernah ada. Dan korang, adik-adik kami. Assalamualaikum, cikgu. Assalamualaikum. Seroja suka smart boy. Penyayang, baik hati, sopan santun. Dan yang paling penting, kuat agama. Alhamdulillah. Masya Allah Ta'ala. Tiap maghrib kan syak ni. Amin.